Hey guys, okay, hari ni Ani nak share satu apps yang berguna untuk kita semua daripada tahun 1 hingga tingkatan 5 guys. Okay, ini ialah apps pandai. Apps pandai ni ada semua subjek yang kita belajar kat sekolah. Okay, macam mana Ani suka subjek English. So, kita boleh belajar English dekat sini. So, macam korang suka BM ke, sejarah ke, sains ke, korang boleh belajar dekat sini. Aplikasi ini juga membolehkan korang menjawab soalan quiz dan ujian untuk semua subjek serta keputusannya direkodkan dalam bentuk kad pelaporan tau. Senang kan? So, kalau korang nak dapatkan apps ni, boleh download dekat App Store ataupun Google Play Store, okay?